Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Selamat petang. Sekarang pukul 2.3 minit petang waktu di negeri Sapa Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Kes mahkamah Datuk Seri Najib Tun Razak semakin kesian nampaknya Najib Razak sekarang ini. Macai-macai Datuk Seri Najib Razak memang sekarang ini semakin hot. <laughs> semakin marah dan siap pada bawa pergi minum kopi lah konon ah pergilah minum kopi dengan kawan sendiri tak minat saya tak minat untuk minum kopi untuk dipujuk-pujuk untuk sokong Najib ke sokong Anwar ke sokong Mahadir ke saya tak minat <laughs> saya tak minat untuk dipujuk-pujuk ya ah saya hanya berminat kepada kebenaran dan saya berminat hanya kepada satu-satunya kebenaran iaitu isteri saya <laughs> Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Okey. Keputusan terkini buat Najib Razak menangis lagi. Aduh Najib, Najib. Apa nak jadi dengan Datuk Seri Najib? Dan paling kesian pula bukan saja kepada Najib Razak tetapi juga akan berlaku kepada Rosmah Mansur juga. Apa nak jadi ni? Kesian. Datuk Seri Najib Tun Razak dalam kesnya SRC 1MDB belum pernah ada menang. Yang setakat ini Datuk Seri Najib punya uh, kaitan menang AMNO. Itu pun selepas itu kalah lagi, kena, uh, bukan kalah, kena saman lagi dan sebagainya. Tapi kali ini Najib kalah dan terus kalah. Najib nampaknya tak akan pernah menang. Dan saya fikir kalau ini berlarutan kemungkinan besar Najib Razak akan menua mereput di penjara. Aduh, okay. So terkini Mahkamah Persekutuan telah menolak permohonan Datuk Seri Najib Tun Razak. Mansur pasti semakin nervous sekarang ini. Najib Razak punya permohonan di Mahkamah Persekutuan telah sah ditolak. Ini mengakibatkan uh, ramai ramai yang nak tengok Najib Razak masuk penjara pasti tersengih-sengih sekarang. Tuan-tuan dan puan-puan, ingat baik-baik. Semua yang uh, yang menanti keputusan bukan untuk mau balas dendam dengan Najib kerana pribadi dan sebagainya tidak tapi pada hemat saya mereka mahu supaya kebenaran ditegakkan salah tetap salah betul tetap betul tak bolehlah pakai jasa kah pakai budi kah terhutang jasa terhutang budi Akhirnya takkanlah kerana terutang budi, terutang jasa Dengan sewenang-wenang boleh buat apa saja Okey, Mahkamah Apex Gopal Sriram <laughs> Gopal Sriram Boleh terus untuk mengetuai pendakwaan terhadap Najib Dalam perbicaraan MDB Bitenau Habislah Ah, rupa-rupanya baru sekarang saya makin faham kenapa mereka takut sangat dengan Gopal Siriram sebab Gopal Siriram bekas hakim Mahkamah Persekutuan. <laughs> so dia tahu apa yang perlu, dia tahu bagaimana permainannya he know the game so okay. so Najib Razak dan Rosma Mansur kena lebih pandai pandai menggoreng tapi sekarang hanya berharap kepada Queen Council hmm. nampaknya Syafi Abdullah nampaknya tak cukup bagus untuk Najib Razak agaknya sehingga terpaksa minta tolong Queen Council Datuk Seri Gopal Sri Ram boleh terus untuk mengetuai pendakwaan sebagai timbalan pendakwa raya kanan DPP dalam perbicaraan 1MDB Development berhad 1MDB Teno yang melibatkan Datuk Seri Najib Tun Razak. Bye bye Najib Razak. Mahkamah Persekutuan juga mendapati tiada masalah sekiranya bekas hakim Mahkamah Persekutuan itu memutuskan untuk turut hadir dalam pendakwaan berterusan Tan Sri Muhammad Syafiq Abdullah dalam kes pengubahan wang haram. Ai, <laughs> ha, ya, ya, ya. nampaknya bukan najibs yang masalah. Bukan Rosmah saja masalah. Tapi peguam najib pun masalah. Ah, Tan Sri Tan Sri Muhammad Syafiq Abdullah dalam kes pengubahan wang haram dan pengelakan cukai 9.5 juta beliau apabila Sri Ram telah mewakili Datuk Sri Anwar Ibrahim dalam satu prosiding sivil atas isu yang sama. Okey. Panel tiga hakim Mahkamah Persekutuan itu pada Isnin iaitu 23 Mei menolak permohonan semakan kehakiman. Nah, Mahkamah Persekutuan pada Isnin menolak permohonan semakan kehakiman yang telah difailkan oleh Najib Razak dan Syafi Abdullah secara berasingan untuk mencabar untuk mencabar pelantikan Sri Ram sebagai pendakwa di pipi kanan untuk mendakwa mereka. Hakim iaitu Datuk Sri Muhammad Zawawi Muhammad Saleh yang mengetuai panel tiga hakim itu berkata Najib dan Syafi harus memenuhi keperluan di bawah Seksyen 96 Akta Mahkamah Kehakiman bagi membolehkan pihak-pihak membuat keputusan dalam memberikan kebenaran atau kebenaran membuat rayuan. Didengari atas kelebihannya. Okey katanya salah satu keperluan iaitu ialah soal undang-undang yang akan diputuskan prinsip amnya ialah ia belum diputuskan oleh mahkamah persekutuan dan kedua Mengenai prospek kejayaannya, ah katanya kami berpendapat bahawa tujuh soalan yang dikemukakan telah diputuskan dalam kes mahkamah rayuan pendakwa Raya melawan Datuk Sri Anwar Ibrahim pada 2016 dan ini diperakui oleh mahkamah Persekutuan. Ah dia jadi ah, apa ni fakta kes ataupun um, kes rujukan. Bacaan Biasa dan Pembinaan Seksyen 376 Kurungan 3 dan 379 Kanun Tata Jenayah Tata Cara Jenayah berkaitan dengan dua cara pelantikan. Pertama, pelantikan terus oleh pendakwa raya dan Seksyen 379 melalui fiat. Tidak ada sebab untuk kita bertolak dari pembinaan yang betul bagi kedua-dua kes ini. Justru permohonan cuti kepada kedua-dua permohonan ini akan ditolak tanpa sebarang perintah berhubung kos katanya. Saya agak pelik juga dengan terjemahan ini sebab daripada bahasa Inggeris diterjemah kepada bahasa Malaysia pelik rasanya. Jadi harap-harap kamu boleh faham. Okey, jadi kalau kamu mau dapat uh, dia punya berita lengkap, sila masuk ke dalam dhmarkets.com, dhmarket.com.com. dhmarkets.com. Dhmarkets Uh, dengan tajuk Mahkamah APEX, Gopal Sriram boleh terus mengetuai pendakwaan terhadap Najib dalam perbicaraan 1MDB Teno 23 Mei 2022 diterbitkan di dhmarkets.com Ok, so kamu boleh terus pergi ke sana. Kamu boleh tengok ada di sana itu tuan-tuan dan perempuan. Denyut tadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi. Bye-bye.